Hello, welcome back. Arbi se aji tu mukbang nai, aji tu fruits la mukbang grow la se. To aji mu khawal la itu ase itu. Itu English pa kata itu blackberries na, blackberries itu ase. Aro itu chang kota bai itu, nanginam. Aro Hindi rada itu kalianchi. Aro aman imchung rada itu jitu bai singong diso itu ase. Itu mana khawal la se. To mana haji tu first mu play grow la de. Si, kami nanti tu ina itu kata ni muk na, kan ni muk aja na. A, si A one, A two, A three, pula boleh si. Kali mangsui kaya ni noh, noh kali itu kiu muk bayar boleh, tak kira noh. Itu tinga kan bi kaya dia boleh. Tinga noh ina, mita tinga kita sok mix guna kau ni. Mau tu ini kaya dia tak kira mesti ini time tinga boleh bi, to mita boleh bi, aro kita boleh to frost day itu so. It's yes. No. It has no anyone. Kami lembab tu, mana lembab? Kata tu mana? Mm-hmm.
또 이제 오셔 모두 물시발로 가세요. 넥스트 요 먹고 완전 소파로 먹어주세요. 바이.